Setiap kanak-kanak berpeluang mencapai potensi sepenuh mereka, tidak kira apapun latar belakang atau kebolehan mereka. 100 lagi pusat prasekolah bakal menerima lebih banyak sokongan untuk membantu para pelajar memperbaiki kemahiran membaca dan bahasa mereka. Di peringkat sekolah rendah dan menengah, lebih banyak sokongan telah diberikan untuk membantu kanak-kanak kita membina asas yang kukuh dalam kemahiran bahasa dan mengira. Pelajar-pelajar dengan keperluan khas di sekolah-sekolah aliran utama juga akan diberikan sokongan yang lebih kukuh. Pelajar-pelajar yang mempunyai masalah disleksia akan meraih manfaat dari program pemulihan di sekolah yang akan membantu mereka membaca dan mengeja. Program ini yang terdapat di 42 sekolah rendah sedang dilaksanakan melalui kumpulan-kumpulan kecil oleh para guru dan pendidik bersekutu yang dilatih khas. Dengan sokongan awal, setiap kanak-kanak boleh berjaya di sekolah untuk mencapai potensi sepenuh mereka.